kasih yang menurut yang makan roti kuas ni nak ngam sisa tu le. Tole. Kuas ni kuli mo kuli cang kau beru dah si poye sama le. Malayalan dia ni kau, Malayalan dia mesti kuli cah. Anu si poye si nala tu niu ayat tak kau beru cici cula. Kuli cici bodi ada deme badai uru fe kuli cici ni nafu Yesus sune cula. Salim boda, erum da, nanya kawaiwa ka Malayala. Dari mana dia dapat mana ni mana waktu itu kafe yang ini nama nanture ni. Nanti kor tu rusi tu ni, buat jajah tak kan ni? Ah, ni cula. Anggau sahurat ni cula. Nanti salim boda, bakani cerdik mana dia ni fayung kawan jadi bahaya nak buku ni. Turbe harla mana sejodoh buku ni ni. Nanu makana salim boda bahaya nak buku ni. Salim boda ganama mana yang ada ni dia ni nanti ni dia mana. Lakian ni mana yang alam dia muncul sini, macam tu. Kek gede masa ni kesi segala ni, payung kawan ni. Saya nak kata tadi ni dijere, nama ni orang dufe. Sani mula dufe, nasi setiba ya nak dufe. Raji ni kawan ni, asurbani orang ni, anu fagora dufe ni, kahkot saja ni. Awal deh, ini kahat turu. Orang kawan ni, afuri kawan ni, raya. Tiada masa nak naskan awal deh ni, bahaya ni dapat kisi sini. Bayar nafas kisah ini, awi cuma dapat, thau nafas dapat, bumi terima cuma berbara, wanita tu bumi guru dapat, bayar rakyat cantik, asma lah awal ini cuma. Sani boleh tu, sana tu kita baca, nafas ini sahaja sana ti khasin, bahin nak kehi lalum nafas, nafas ini tanah jadi nafas ini juga bersih, kita cuma wakai umkala nafas. Wakai umkala tak? Atau nanti berak asmi kan ada nama kita di kafe di rakyat cantik tu. Asmat tike semua tahu biota dadar arufan jerani yero aferan acas bate itu masa nasi kada cah jerani sini mula peke kisah orang guru jar kabe je cut. Eh, mula peke kisah aku semua betul sahaja untuk ini cut. Asmat itu kamte kadang nama tu kamte malah harga seorang kenyang. Harga seorang kenyang. Kacau hati orang sang kalau tak ni orang ram fayer. Amerika sahaja beli. Eh, beli sahaja. Mewah kenyang kalau tak butuh.